bagi mereka secara khususnya yang akan melakukan amal ibadah kurban selain daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah dia menjaga beberapa adab. Yang pertama adalah hendaklah dia mula daripada hari pertama bulan Zulhijjah, bila dia berazam untuk melakukan amal ibadah kurban, maka hendaklah dia tidak mengambil bahagian yang biasa diambil olehnya untuk dibersihkan, seperti memotong kuku, mencukur rambut daripada keseluruhan yang ada di tubuh badan ini, baik itu rambut di atas kepala ataupun misai, janggut dan yang lainnya juga, termasuk yang lainnya juga dijaga untuk tidak dicukur dan tidak dibersihkan. Apa tujuannya? Supaya bila nanti amal ibadah korban tu sudah dilakukan dan dia membersihkan dirinya dan semua daripada anggota badan yang ingin dibersihkan, termasuk rambut dan juga kuku, pemberian Allah berupa pengampunan tu kena kepada seluruh badannya, termasuk pada rambut yang belum dicukur tadi. Kalau dicukur dulu tak dapat bahagian daripada pengampunan itu dari Allah Subhanahu wa taala, maka digalakkan untuk tidak mencukur sampai binatang korban itu sudah disembelih, supaya mendapat pahala yang menyeluruh pada dirinya, termasuk pada bahagian yang dicukur atau dibersihkan pada kuku dan seumpamanya. Ini bagi mereka yang ingin melakukan amal ibadah kurban sebelum ibadah kurban itu dilakukan. Bila ibadah kurban dilakukan, yakni ibadah kurban dilakukan bermula daripada 10 hari bulan Zulhijjah, setelah matahari naik, dan cukup masa mula daripada matahari naik untuk dilakukan solat 2 rakaat dan khutbah 2 kali, 2 khutbah, barulah melakukan amal ibadah kurban. Baginda Rasulullah bersabda, yakni barang siapa yang solat kemudian mendengarkan khutbah dan melakukan amal ibadah kurban, maka itulah yang betul, yakni bila ibadah kurban dilakukan setelah solat dan juga 2 khutbah. Yang melakukan sebelum itu, maka dia tidak termasuk daripada amal ibadah kurban, yakni dia buat sembelihan sebelum matahari terbit, sebelum solat dilakukan, maka tak termasuk daripada amal ibadah kurban, tapi menjadi sedekah biasa. Ini mengenai masa amal ibadah kurban, ya. Dia bukan bergantung pada waktu solatnya, tidak, tetapi masa yang boleh dilalui untuk solat dan 2 khutbah. yakni bila dilalui masa itu, bolehlah melakukan amal ibadah korban setelah masa itu berlalu. Digalakkan bila masa tiba penyembelihan amal ibadah korban, bagi yang melaksanakan ibadah korban digalakkan untuk datang dan juga melakukan beberapa perkara. Yang pertama, niat ibadah korban itu adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, berdoa kepada Allah semoga ibadah korban ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, bila ia mampu untuk melakukan sendiri sembelihan itu, maka lakukanlah. Dan yang keempat, kalau tidak mampu melakukan sembelihan dengan sendiri, diwakilkan kepada orang lain dan dirinya menyaksikan penyembelihan tersebut. Demikian yang kita lihat daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Beliau ketika melakukan amal ibadah korban, maka 2 ekor kambing yang besar dan bertanduk dan warnanya putih, dan ditidurkan oleh beliau, diletakkan kaki beliau pada bahagian leher kambing itu dan disembelih oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka di sini Nabi melakukan dengan sendirinya dan Nabi berdoa, ya Allah, inilah untuk Muhammad dan keluarga Muhammad, terimalah ia. Di sini ada doa agar supaya ibadah korban tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi mengatakan kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, hadirlah kamu pada sembelihan korban kamu itu, yakni Siti Fatimah disuruh oleh Nabi untuk hadir melihat binatang korban sembelihannya. Kalau tak dapat melakukan dengan sendirinya, diperintahkan untuk menyaksikan, seperti Nabi suruh Siti Fatimah menyaksikan penyembelihan ibadah korban tadi. Kata baginda Rasulullah, saksikanlah binatang sembelihan korban kamu, karena ianya akan diterima
pada titisan pertama daripada darah binatang korban itu. Maka ini bagi mereka yang melakukan amal ibadah korban, baik menyembelih dengan sendirinya ataupun diwakilkan kepada orang lain. Dan yang penting juga bagi mereka yang melakukan sembelihan korban ini, kena tahu adab-adab dalam menyembelih. Pisaunya kena tajam, cara menjatuhkan binatang itu jangan sampai menyakitkan, jangan dilakukan di hadapan binatang-binatang yang lain. Ini bahagian daripada adab yang ada dalam Islam. Hatta kepada binatang pun juga kita diperintahkan untuk menyikapi dengan ihsan, seperti diperintahkan oleh Nabi SAW.